Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dapati ada satu gambar yang menunjuk beberapa pemimpin politik berada di rumah saya. Pemimpin terdiri daripada UMNO, daripada Parti Sarawak, Parti Sabah, juga Tan Sri Muhyiddin Yassin daripada PAS dan Azmin ada bersama. Mesyuarat ini diadakan mengikut program saya, iaitu selepas kita mengadakan mesyuarat Majlis Tertinggi Parti Peribumi, kita akan berjumpa untuk bincang keputusan Parti Peribumi. Dan itulah sebabnya yang kita berjumpa. Selepas daripada perjumpaan ini, maka semua akan pergi ke istana untuk menghadap Duli Yang Maha Mulia Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Hampir 30 kenderaan golongan kenamaan VIP dilihat meninggalkan pekarangan Istana Negara pada jam 7.25 malam pada 23 Februari. Majlis Tertinggi Parti Peribumi ini, yang mana dalam majlis itu ada cadangan supaya Parti Peribumi keluar daripada Pakatan Harapan. Saya telah menasihat supaya kita ambil masa memikir tentang perkara yang begitu berat, serius seperti itu. Akhirnya mereka bersetuju memberi masa kepada saya untuk bersetuju dengan cadangan mereka. Bahkan Tan Sri Muhyiddin memberi masa kepada saya selama satu minggu untuk membuat keputusan. Namun demikian, ternampak bahawa mereka sudah merancang untuk melaksanakan keluaran daripada Pakatan Harapan. Jadi kalau itu mungkin kita boleh tunggulah. Bila tuan buka dan kita sekalian titik, okay, can you wait for one week, whatever it is, then we'll be more sober, and we need a bit more shut out, dan memikirkan soalan yang paling besar dari sekarang. Getting out of the edge, moving to the opposition, but we still be the government. Government led by Pesan. It's important. So, kalau mungkin wajar, penasaran, dan nak hari ini, kalau boleh kita tamatkan mesyuarat pada dasar. Lepas itu kita bagi mandat kepada. Selepas daripada perjumpaan di rumah saya, maka ketua-ketua parti ini telah pergi ke istana untuk menghadap Duli Yang Maha Mulia. Tetapi saya tidak pergi kerana saya ingin memikir dengan mendalam tentang keputusan yang dibuat oleh Majlis Tertinggi Parti Peribumi. Itulah yang berlaku. Tapi sebelum daripada ini, berkali-kali Tan Sri Muhyiddin datang jumpa saya seorang dan meminta supaya saya bersetuju dengan Parti Bersatu ini keluar daripada Pakatan Harapan. Saya tidaklah tolak dia sama sekali. Cuma saya kata saya akan fikir berkenaan dengan perkara ini. Tetapi saya tidak bersetuju untuk keluar kerana pada masa itu saya berpendapat bahawa saya adalah daripada Parti Pakatan Harapan yang menang dengan perjuangan untuk menjatuhkan Datuk Seri Najib. Jadi saya fikir agak pelik bagi Bersatu yang menolong menjatuhkan Najib dicadang supaya bekerjasama dengan Najib. Jadi itulah keputusan saya. Bukan saya pernah menyatakan bahawa saya akan keluar daripada Pakatan Harapan. Bahkan cadangan ini mengejutkan saya. Kerana Pakatan Harapan adalah parti yang disertai oleh Parti Peribumi dan berjuang untuk menjatuhkan Najib sehingga berjayanya Pakatan Harapan. Tak ada sebab kenapa saya akan tolak Pakatan Harapan walaupun saya dengar cakap-cakap bahawa Pakatan Harapan ini dikuasai oleh DAP. Saya dapati DAP tak mungkin menguasai Pakatan Harapan kerana saya sebagai Perdana Menteri tak mungkin bersetuju dengan apa juga cadangan yang tidak memberi pertimbangan
kepada semua pihak, khususnya kepada orang Melayu.